Hello, saya Anwar dan saya adalah jurutera. Saya mendapat tahu tentang kursus ini melalui Facebook dan memang saya dalam proses untuk nak belajar macam mana cara untuk melabur dengan cara lebih sistematik. Dan saya telah pun menghadiri free kursus ataupun seminar percuma ini dan daripada situ ianya membuka mata saya bahawa memang terdapat satu cara ataupun proses yang lebih sistematik untuk memilih kaunter-kaunter saham yang boleh memberi pulangan yang baik dalam jangka masa panjang. Kalau sebelum ni saya dan saya rasa kebanyakan pelabur luar memilih kaunter ataupun stok berdasarkan kepada tips daripada kawan-kawan ataupun kadang-kadang membaca daripada surat khabar yang mana dari segi peluang untuk mendapat keuntungan tu 50-50. Tapi daripada apa yang saya belajar dalam 3 hari yang lepas, saya mendapati memang IT ada mengajarkan cara-cara yang sistematik untuk kita menilai satu-satu syarikat. Saya rasa sangat-sangat mencadangkan orang di luar sana, kawan-kawan semua, untuk menyertai seminar ini kerana ianya adalah untuk pelaburan kita jangka masa panjang.